Okey, Assalamualaikum dan selamat sejahtera Saya Wazir Wazir Untuk kali ini saya jelas, nak cerita lagi Ataupun sembang lagi tentang Kamera terbaik untuk kita Biasa kita pernah dengar Ataupun orang cakap The best camera is the one that you have kan? Benda tu biasanya dipopularkan oleh Chase Jarvis ya. okay, Ramai tak kenal siapa Chase Jarvis tu kan Dia lah, salah seorang professional photographer lah di US kita cakap saya dia yang memperkenalkan the best camera is the one that you have ataupun the best camera is kamera yang terbaik yang ada adalah di tangan kita lah kan ha, cuma ramai lah orang kata ha, itu orang pegang kepada mantra tu kan itu, itu lah masing-masing lah kan semua apa yang saya nak beritahu adalah kamera terbaik adalah kamera yang sesuai dengan keperluan kita kehendak kita Jadi, kita tidak guna kamera tu untuk apa eh? macam kamera ni Fuji XT100 ni saya bawa pergi Rusia tu um, di eh, untuk Trans Siberia punya trip tu daripada Moscow Saint Petersburg sampai ke Beijing. Satu kamera ni je saya bawa. Saya tak ada bawa SLR saja yang tukar-tukar lens tu kan pasal keperluan saya dah cukup untuk benda ni. Bukan saya nak jual gambar ke nak pujas untuk rekod Memori uh, memory sajalah. Mungkin dah orang order dah orang kata pakai telefon pun boleh betul tapi bagi saya lebih secure lagi saya guna benda ni kan. Kalau telefon tu macam-macam ada dalam benda tu kan ni is Benda ni pun bagi setengah orang apa ni. Dia tak nampak macam mahal sangat, kan? nampak macam kamera murah point on shoot dia kan. Ha, so saya bawa benda ni lah. lagi benda ni senang saya nak bawa. Masa saya pergi trip winter tu, trip masa sejuk saya boleh simpan je dalam saya punya down jacket tu kan. So benda ni tak nampak. So apa yang saya nak bagi tahu ialah dah banyak dah konten yang saya buat tentang kamera terbaik kan. Masih lagi dia orang tanya lagi bang kamera apa yang bagus saya nak shoot wedding, kamera apa yang bagus saya nak shoot ni, nak buat ni kan. So benda ni sebenarnya maklumat tu dah banyak sangat dah di, di internet kan Kita pun boleh cari boleh baca kan Cuma yang perlu kita tahu itulah back to basic lah maksudnya Kita kena ada asas fotografi ya. Bila kita ada asas fotografi ni barulah kita tahu uh, apa ni apa kamera yang sesuai untuk certain-certain kerja yang kita nak buat So kalau kita anggap benda tu hobi saja, suka-suka saja, tak payah nak orang kata pun Pening-pening uh, kepala sangat lah uh, Kita pakai handphone pun dah boleh lah okay, Sebelum tu saya nak tunjuk satu gambar ni dalam buku yang buku tunjuk Malaysia ni Okey, ni buku ni saya beli dekat mula-mula dia orang nak jual harga RM500 buku ni. Buku ni dah lama. Ah uh, kedai buku terpakai tu lah Saya cakap, "Eh, tak akan mahal sangat sampai RM500 kan? Di, di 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 dapat lah RM100 lah." Ada cover dia. Nanti saya cerita lagi dah benda tu ada projek tak siap lagi so saya tak boleh nak bagi tahu lah. Pasal kita kena jaga juga kadang-kadang orang-orang orang kaki salah ni ramai kan. So tajuk dia kamera terbaik lah kan. Okey, saya nak bagi tahu lah. Nak tunjuk okay. gambar ni. Okey gambar ni Ya, okay, tengok je dulu gambar ni kita perhatikan dulu gambar ni gambar wedding eh. wedding tahun sekitar 1990-an okay. ok nampak eh? ok nampak eh, gambar ni Sini ada gambar pengantin baru Di dalam bilik tidur Sini ada gambar macam-macam atau mungkin saudara mara dia Di dalam bilik tidur juga Kat sini ada gambar hantaran majlis perkahwinan tu eh. Ok, yang siapa yang rakam gambar ni Nanti saya beritahu eh. Ok, sebelum tu saya nak beritahu lah Maksudnya kalau kita tengok gambar ni Mungkin kita rasa biasa je gambar ni kan Macam tak ada Bukan, bukan macam tak ada nilai Macam eh Siapa-siapa boleh ambil gambar, adik aku boleh ambil kan So gambar tu Kamera apa pun boleh maksudnya, kamera murah ke, kamera mahal ke, dia tak perlukan orang kata apa, kamera yang canggih tu, dia bukannya ambil gambar, gambar spot yang perlukan kepantasan shutter speed ke ataupun uh, perlukan metering yang canggih kan. Just gambar, kalau kita tengok tu point on shoot pun boleh ambil gambar dalam bilik tidur. Biasanya kalau pergi majlis kahwin, gambar orang dalam bilik tidur, uh, maksudnya bukan, bukan orang tengah tidur lah, pengantin dalam bilik tidur duduk santai macam tu komposisi kita rasa mungkin biasa dengan gambar hantaran dengan uh, dulang-dulang atas uh, ni katil dan ada warga tua duduk di kerusi tu kan. So gambar tu dirakam oleh bukan juru foto biasa-biasa tu juru foto tu dijemput khas daripada Perancis tau. Juru foto tu berasal daripada Iran uh, based in Perancis dan dia adalah juru foto Magnum agency. Dan kepada orang-orang lama kan, bila dengar juru foto yang bekerja dengan Magnum agency ni Fotografer Magnum dia bukan celang-celang orang tau Maksudnya dia orang yang cream mahu di cream maksudnya Juru foto yang terpilih tu So kalau kita kata Mungkin ada sengah kata lah Gambar mentah-mentah dia proporsional kan Gambar tak apa-apa pun cantik kan So lah, orang kata seni yang melihat tu kan uh, Magnum agency ni kalau, kalau mungkin ada kakak tak kenal uh, Magnum ni macam mana kan Juru foto kan Dia ada dia punya kriteria kriteria gambar ataupun pemilihan gambar dia agak ketat tu dia lebih kepada reportage ataupun dokumentari ya news pun dia buat juga hard news tapi reportage ah reportage so kalau kita tengok gambar tu mungkin susah lah nak implement tapi bagi saya saya cuba fahamkan apa yang juru foto tu nak sampaikan melalui gambar tu Bukan kita kritik dia kata Sepatutnya dia kena crop kat sini Gambar ni yang dalam bilik tidur ni macam tak cantik je kan bukan kita cuba nak uh, bagi pandangan kita kepada jurufoto tu yang merakam tapi kita cuba faham apa yang nak disampaikan oleh jurufoto tu melalui gambar yang dirakam tu. So jurufoto tu nama dia Abbas eh. Dia daripada Iran. Waktu dia, dia rakam gambar tu umur dia dalam 46 tahun pada tahun 1960. Tapi dia base di Perancis lah. Sebagai uh, jurufoto uh, Magnum Agency dan dia dijemput oleh Antara 40 jurufoto yang terlibat dalam rakam buku bertajuk Malaysia Sebenarnya tahun meluat Malaysia 1961 lah So saya dalam banyak-banyak gambar Ada beratus gambar Saya tertarik dengan gambar tu lah Gambar wedding Apa ni Dekat dalam bilik tidur tu dengan gambar uh, Pengantin eh, Pengantin dalam bilik tidur tu dengan gambar Ada makcik ke nenek ke yang sedang makan di dalam bilik Lepas tu ada uh, Apa ni dulang-dulang uh, hantaran perkahwinan di atas katil eh? dan ada satu lagi gambar tu rasa lupa nak tunjuk sekejap gambar gambar yang dilakukan oleh Encik Abah juga fotografer Abah tu juga di di Pulau Pinang tak lah, ni gambar ni yang atas tu ada carian singa bawah ni pun ada macam Chinese Muslim Muslim juga lah orang, orang Muslim so kita kena tengok komposisi dia Kenapa benda ni dirakam? kenapa tak cropping sini, kenapa ni ada elemen-elemen yang dimasukkan dalam tu Dan Abbas ni dia lebih spesifik ataupun dia berminat tentang uh, kebudayaan Islam lah kan uh, kalau baca dia, benda tu So apa yang saya nak beritahu adalah, sekarang ni lah kalau masih ada lagi orang bertanya kamera apa yang bagus kan Bagi saya saya dah beritahu sebelum ni untuk latest camera kalau nak beli kan kamera yang terbaru sekarang ni yang sekitar yang DSLR ke mirrorless ke apa ke harga dalam antara 2000 Senang cerita 2,000 lah 2,000 ke atas Ataupun senang cerita 3,000 ke bawah Ataupun 2,500 ke bawah Dah cukup bagus lah untuk ke pelbagai tujuan lah ha, Kalau kita nak advance shoot sport ke apa benda tu Itu dah benda lain lah Itu dah kategori pro lah Kategori pro tu memang kita kena ada kamera body pro lah kan ha, Nak shoot olympic ke apa benda Takkan tiba-tiba kita tanya kita bang Apa yang kamera sesuai untuk shoot olympic Ataupun bola sepak ha, Pada Malaysia ke apa kan? Benda tu orang takkan tanya benda tu So kepada beginner yang baru-baru ni Percayalah bagi tu banyak kali dah, tak payah nak pening kepala lah kita nak uh, apa ni? Uh, Nakkan uh, idea atau pandangan nak kamera canggih macam mana kan uh, Just beli je kamera apa Cuma yang penting sekali kita dah beli kamera tu Kita belajar study cinta fotografi, basic fotografi Apa yang menyebabkan gambar tu bagus kan Elemen-elemen apa yang perlu ada dalam gambar tu So benda tu lebih penting lagi berbanding dengan compare kamera ni ke kamera ni Yalah saya pun faham Kita pun Saya pun dulu muda juga kan Kita tengok gambar tu okay. Gambar tu dirakam oleh Kamera tentu F3 ke FM2 ke apa Kamera yang canggih kan Kita rasa Bila kita beli kamera tu Kita pun boleh jadi macam tu Bukan Dia sebenarnya orang yang Mengendalikan kamera tu Behind the scene Behind the scene lah People behind the camera tu Yang Menentukan gambar tu macam mana kan Kamera tu hanya alat saja. Cuma berbalik kepada kamera terbaik Itu adalah kamera yang sesuai Dengan kita punya Tas ataupun kerja ke apa yang kita nak buat ha, Macam saya bawa kamera Fuji ni saya, saya rasa ini dah cukup lah untuk saya Rakam perjalanan saya ha, Berentasi Rusia dengan kamera Compact ni lah Tak perlu saya nak buat DSLR ke apa kan Bagi yang rasa rugi ke Jauh-jauh terlalu jauh-jauh Tak buat kamera DSLR besar ke apa Itu berpulang masing-masing lah kan Sebab ni tu perjalanan saya kan ha, Kenapa saya nak perlu sesuaikan dengan kenderaan orang Saya bukan nak jual gambar kan saya so, sama juga tanya balik daripada diri sendiri Kita beli kamera tu untuk apa? Hobi Kalau hobi tu Apa end product dia? Kita nak jual ke? Kita nak Apa ni? Just nak post di Facebook ke Instagram ke? Kalau nak post di Facebook, Instagram Ataupun social media kan Smartphone dah cukup lah Tak perlulah kita nak beli kamera yang mahal-mahal -mah kan Walaupun kita mampu kan Mungkin kita boleh uh, Simpan duit tu untuk benda lain Contohnya kalau kita mampu Beli kamera harga RM10,000 Ke atas Why not kita beli kamera harga dalam 5,000 ke 2,000 ke Lebih daripada itu kita buat lah Orang kata bajet untuk travel kan Sama ada travel dalam Malaysia ke Asia ke Ataupun ikutlah mana-mana kan So lagi bagus daripada kita spend duit yang banyak kepada kamera dan Gambar tu kita just untuk social media saja kan Dan berbalik kepada jurufoto uh, Juru foto ataupun yang berminat nak shoot wedding ke apa benda tu kan saya dah bagi sebelum ni dah kamera yang yang ada sekarang ni antara 3000 hingga 2000 ataupun antara 2000 hingga 3000 range tu dengan lens tu dah cukup bagus lah pasal apa kebanyakan wedding ni bukan nak print gambar pasal billboard pun A3 pun jarang kan A3 pun mungkin sekeping dua je untuk gambar orang kata apa untuk gambar posing ke, pengantin atas pelambin ke, ataupun pre, pre wedding kan A3 yang lain tu mungkin size 8x10, 10x12 je so kamera 24 atau 15 megapiksel tu dengan harga 1800 hingga ke 2500 ada cukup lah tak apa pun kepala lah cuma masih ada di kalangan kita ni rasa nak secure secure tu maksudnya mungkin ada magic camera magic camera tu maksudnya kalau aku beli kamera tu yang juru foto tu pakai automatik gambar aku pun jadi macam power macam tu juga ha, benda tu tak akan terjadilah benda tu power tak power gambar tu bagus tak bagus tu bergantung pada individu lah berbalik kepada gambar tadi itulah mungkin bagi setengah orang ah biasa je gambar itu kan magnum oh magnum fotografer gambar poin ni macam macam orang kata macam ini aku jadi aku pun boleh ambil kan kita kena tahu dia merakam gambar tu bukan je dengan kamera tu ya yeah, kamera betul lah ambil gambar tapi dia merakamkan dengan uh, pengalaman dia uh, macam mana saya masukkan dengan pengalaman tu apa yang cuba dia nak sampaikan kepada dunia kan uh, pasal bagi kita benda tu biasa je kan alah uh, gambar Ganti duduk tablet bilik tu tengok macam tu kan. Lepas tu gambar sekarang ni mungkin jarang lah gambar makcik-makcik ke nenek-nenek makan di dalam bilik tidur betul ada hantaran atas katil tak ada apa yang special bagi bagi kita lah tapi bagi dia melihat ada sesuatu story yang nak disampaikan setiap elemen dalam bilik tu ataupun setiap elemen dalam gambar tu setiap barang dalam frame tu ada cerita yang dia nak sampaikan so bagi juru bagi juru foto yang berpengalaman bila dia nak makan gambar frame tu setiap frame yang ada apa setiap elemen ataupun setiap subjek yang ada dalam frame tu ada cerita ada tujuan yang dia disebab jadi dimasukkan dalam frame tu kan kalau dia nak crop dia boleh crop pasal dia pergi dekat lagi kan pasal kemajikan gambar dalam buku ni dirakam menggunakan slide film tu dan kemajikan gambar tu dia tak tak ada crop masuk photoshop ke crop tak ada dia pakai yang macam tu lah so maksudnya Editor yang pilih gambar untuk buku ni Dia akan pilih uh, gambar yang sesuai Bukan nak cropping Sesuai dengan sudut pandang jurufoto tu Maksudnya kalau jurufoto tu masukkan Daripada hujung ke hujung Daripada pintu ke pintu Ataupun setiap frame yang ada dalam tu Itulah yang akan dipakai Maksudnya So benda ni Agak bukanlah agak complicated dan Bagi yang minat ha, Dia kena belajar tentang fotografi Elemen-elemen tentang fotografi, Apa yang membuatkan gambar tu bagus kan Bukannya just nak ikut trend macam sekarang ni kan orang shoot film kamera film kita pun nak shoot film kan kita pun tak tahu apa benda kenapa kan kenapa nak shoot film kan sebab lah kita boleh guna digital kan oh nak feel dia punya taste ke dia punya hmm. dia punya orang kata apa tone dia lain dia punya tuan, bagi saya tu alasan yang bukanlah tak munasabah alasan yang orang kata apa terlalu uh, bukan ringan atau lah, terlalu alasan yang tak kukuh lah kan ha? Macam just ikut trend lah ha? Kita kena ada sejak sebab yang kukuh Kenapa? Orang ni shoot film Kita pun nak try shoot film Tapi bila tanya kenapa Oh dia punya tone dia mood Dan kalau kita cakap pasal tone Pasal mood Pasal feel kan Bagi saya benda tu dah tak betul lah Sebab benda-benda tu sekejap je benda tu Macam dulu lah Dulu zaman zaman saya dulu tu Layan tone kan Tone macam klasik tone kan Lepas tu ada yang layan macam SGR Ada yang layan macam David Hill lah. Benda tu sekejap je Mungkin 2-3 tahun lepas tu Orang dah tak buat lah Orang back to basic Kepada warna yang Warna yang asal lah Warna yang Macam yang kita tengok ni kan So tak ada dah So benda tu dia akan berlalu macam tu je So benda yang back to basic Yang kembali kepada asal tu Asas tu Dia akan kekal lah benda tu So back to Kepada apa yang Saya nak bagi tahu tadi tu lah Kamera yang terbaik tu Sebaik-baiknya Kita perlu cari kamera yang Sesuai dengan kehendak kita Tapi sebelum tu kita kena tahu lah Kehendak kita tu apa Keperluan kita tu apa kan tujuan kita beli kamera tu untuk apa kan pasal ramai orang juga yang beli kamera tu ikut trend kawan-kawan Lepas tu lama-lama simpan dalam dry box je tak pergi mana pun kan Ada yang jual terus pakai smartphone ni Dulu ada kamera profesional lepas tu jual Pasal minat dia tu tak kukuh ataupun dia pun tak tahu sebenarnya Dia minat ke tak minat just ikut-ikut saja Okay lah, kalau ada apa-apa lagi boleh uh, uh, tulis dalam ruang komen lah tengok apa benda yang masih tak tak clear tu just saja nak sembang apa benda kan Okay, sampai jumpa lagi. Terima kasih.